Sekali lepas station. New station, yeah. So we started at station apa tadi? This one. Pasar Seni. Going towards? Bukit Bintang. Bukit Bintang. Is this the tunnel yang Imam Bas nak guna untuk buat dia punya hike? Tidak deh. Nampaknya. Kalau jauh. Kan cantik gambar macam ni? Ha, dia kalau jauh. Oh, tadi ada refresh kan? Ha, kalau jauh, refresh kan? Kalau dekat. Makcik patut gelap macam ni selalu. Bagi gambar macam ni. Ini apa? Merdeka. Merdeka. Oh! Di situ lah kan? Eh, Merdeka ni ke yang kita stop pergi T-Rex? Is it? Kan kan? I think Merdeka is meant for Merdeka 108. Oh, okay. T-Rex tu ada station sendiri. Oh, dia ada sendiri. T-Rex tu ada. Jangan buat, nanti kita patut keluar sini untuk ambil gambar dengan ini. That tower. Thank you. Dekat tower. Maybe I should put music dalam video macam ni. Sebenarnya satu video aja to show the tunnel. What it looks like. Yay! Bukit Bintang.